Spesial buat keluarga besar Pak Haji Ajo, Kaminaka yang punya owner NCI, owner tunas Pak Haji Ahmad. Kemudian buat semuanya tanpa terkecuali, Nirwana Mandala Sakti. Pak Haji Anjo Pak Haji Ahmad terus. Haji Ahmad terus AJN wong wadon sing sayang bos tunas arep direbut sing ajekan yang punya tunas Pak Haji Iman jenani wong duwe laki dadi mimik gaji Eman anak sing geni. Haji Ahmad, Haji Anjo, Haji Ahmad, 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 Ha
Di jejak
jeli saja. Wong tak gerak. Sing datang gerak, hajar. Setitik orang yang tak wong wadon arewe. Urat langkah untuk mata nunggu lele kita. Pak Haji Ajo, Haji Ahmad, Pak Haji Ahmad, Pak Haji Ahmad, Haji En, Haji En, Haji Ahmad. Wong wadon sing tersan Tangerang, Haji Ajo, Haji Ajo, Haji Ajo, Haji Ajo, Haji Haji Eka, Haji Eka, Haji Eka, Haji Ajo, Haji Eka, Haji Eka, Haji Eka, Haji Ajo, Haji Ajo, Haji Eka, Haji Ajo, Haji Eka.